lain, hang lain, hang lain. Pakai koyan ya. Okay, apa hak ini? Pakai kaca. Ada lagi nak main? Ada lagi. Wah, ambil video lagi kawan. Okay, Alip ni tak tahu ni. Kena ngadap muka. Oh, ni boleh lah. Belum lagi. Sabar. Betul, tu dia tu. Belum. Air naik 10 meter. Ya. Asyik. Oh, ni tak ada drag sahabat. Drag tangan sahabat. Drag ori sahabat. Mengasas apa, Abu? Rokok. Okey, dah nampak dah sahabat. Dah nampak dah. Ah, gait. Eh, ambil gali. Oh, depan kek pula. Oh, lokoh kek. Apa kek? Kek, dah berapa kali cakap kek? Tunggu. Kek, nyum. Mana kau? Ada. Habis. Oh, enggak. Macam kali tu. Dia ingat main lopok je. Kek main lopok ni kek. Okey sahabat, inilah sahabat Ebek La Cakrawala. Orang itu. Oh, 2 ekor dia tekong. Anggaran 3 kilo. Mantap. Orang dia tekong. Okey, tekong serat. Handling. Ebek. Air dah. Alah sini. Ha? 50. Okey, kita tengok depan apa? Abek ah. Oh, abek besar pula ya. Haji FJ ya abek. Haji lagi ya. Oh, depan apa depan? Mana kek? Mana cepuk? Mana abek? Mana kek? Kata jenah abek. Oh, jenah. Oh, siang hari di jenah. Oh, kemah. Mantap. Satu ni ah. No, depan pula Ji tu. Ji ah. Oh, ni main ilat ni. Tinggi belakang dulu ah. Biar lu lambat lagi ni Ji ni. Oi. Oh, ada seekor. Ada. Baik. Okey. Lagi. Oh, hebat. Hebat lawi tak besar kan. Bolehlah. Bolehlah. Okey. Tengok dekong kakak ikan sebelah kakak. Dekong lewa. Tu. Bodok naik. Hebat kot. Okey, dekong. Handline. Oh, hak saya pula. Oh, hebat. Hak saya pula. Hak Amy. Hak Amy. Okey. Okey. Hak Amy. Habis ini kawan-kawan. Video dia tuan. Ha? Hal tidak menghargai lagi ya. Hai. Baiklah, dia tak kuih je. Kau kau? Mana ikan kau? Oh. Upel mata. Takut upel air. Oh. Kek! Aku boleh ke kau? Okay, dah makan.
Tarik. Jadi kita makan gitu. Hai. Ebek. Ebek. Oh, gaik lagi tu. Lagi tu. Oh, gaik, tarik. Upah comel lagi upah. Okey, ini dia sahabat ebek. Alhamdulillah. Oh, upah boleh guna lagi tu sahabat. Kita guna upah hidup. Bang, pakai upah bang. Boleh ni guna upah hidup ni. Ni. Boleh guna hidup tu. Oh, ikan makan ni. Sahabat. Sekarang umpan mati. Kita boleh pakai lagi sahabat. Ha, boleh dua ekor ikan. Apa hebat? Hebat tadi kau memang kena dia umpan dia lepas belum tegak tu. Makan ni kau. Alhamdulillah, adalah hebat. Stop dulu.